menaikkan warna pada gambar anda, dan juga teknik-teknik bagaimana kita boleh merubah warna asal gambar anda. Okay. Bagaimana untuk menaikkan warna gambar anda yang kurang pekat ataupun gambar anda yang pucat? Okay. Teknik yang pertama, anda boleh pergi kepada Image, Adjustment. Ada dua pilihan di sini, iaitu Hue and Saturation dan Vibrance. Okay. Kita pergi kepada Vibrance dulu. Jika anda klik Vibrance, anda ubah panel Vibrance ke kanan, warna anda akan bertambah pekat. Okay. Sekiranya tidak cukup, anda perlu mengulangi Vibrance lagi sekali. Okay. Itu adalah Vibrance. Jika anda ingin lebih lagi, anda boleh juga pergi kepada Saturation. Cuma Saturation, jika anda perhatikan, hasilnya agak keras ataupun terlalu kuat berbanding Vibrance tadi. Okay. Ini adalah teknik yang pertama, bagaimana anda boleh memekatkan ataupun menaikkan warna pada image anda. Okay, cara yang kedua, anda boleh pergi kepada Adjustment Layer, Hue and Saturation. Sebagaimana Vibrance tadi, anda boleh naikkan saturationnya. Okay. Ini adalah panel yang biasa digunakan oleh kebanyakan fotografer. Okay. Anda bukan setakat boleh menaikkan warna gambar anda, anda juga boleh mengurangkan warna ataupun boleh menjadikan dia hitam putih. Gitu. Jika anda kurangkan saturationnya sehingga negatif 100. Kelebihan adjustment layer pada Hue and Saturation, anda boleh mengubah channel warna secara satu persatu pada bahagian ini. Okay. Sekiranya saya ingin merubah warna daun yang hijau di belakang tu sahaja, ataupun mengkatkan warna daun tu sahaja, saya pilih kepada green dan saya boleh menambahkan saturation warna hijau tu dan ia tidak memberi kesan kepada warna-warna lain. Okay, ataupun mungkin saya ingin merubah warna yellow, kuning. Saya cuma naikkan saturation warna kuning sahaja pada gambar. Gambar ni kurang warna kuningnya. Okay, mungkin saya pergi kepada warna merah. So, warna merah akan bertambah. So, kelebihan saturation berbanding vibrance tadi, anda boleh memilih satu persatu warna yang anda ingin naikkan. Anda juga boleh mencuba panel-panel yang ada mungkin di bawah dan ingin menggelapkan sedikit warna merah yang anda pilih tadi, ataupun warna hijau, green. Itu adalah perbezaannya. Ataupun anda ingin merubah hue. Hue adalah di mana anda merubah ataupun melarikan warna asal kepada warna-warna lain. Seperti contoh, hijau, anda mahu ia seakan kebiru-biruan. Okay, anda perlu tarik pada bahagian hue. Anda tarik ke sini, hijau yang ada dia akan berat ataupun dia akan pergi ke arah kebiruan ataupun sebelah kiri ke arah kuning dan coklat ataupun oranye. Itu adalah teknik hue ataupun kegunaan hue. Okay. Ini, jika anda perhatikan, saya bekerja dengan hijau. Sekiranya anda ingin bekerja secara keseluruhan gambar, anda perlu pilih master. Okay, saya ubah hue keseluruhan master. Apa yang terhasil adalah seperti ini. Segala hue warna akan berubah daripada warna asal. Ini adalah teknik bagaimana anda menaikkan warna pada gambar anda dan mengubah hue ataupun mengubah warna asal anda kepada warna-warna lain. Hue and Saturation. Okay, bagaimana jika anda ingin merubah kepada sepia? Okay. Kita ada pernah belajar iaitu tentang hitam putih. Okay, bagaimana tentang sepia? Sepia adalah monokrom juga yang ke arah coklat-coklat. Okay. Anda perlu klik pada bahagian ini. Colorize. Okay. Anda klik bahagian ini. Okay. Color anda terhad jika anda klik di bahagian colorize, kerana ia hanya melibatkan dua warna saja dan warna-warna yang lain yang banyak-banyak tu dia akan hilang. Okay. Saya kurangkan saturation mungkin kepada 16 dan pada channel hue ni
bahagian hue ni anda boleh tarik, anda boleh cari warna-warna seperti sepia ataupun warna lain yang anda suka ataupun anda rasakan anda berminat. So ini adalah sepia. Ataupun anda boleh pergi kepada preset sekiranya ada. Okay, ini adalah sepia. So ini adalah salah satu teknik bagaimana anda membetulkan warna ataupun menaikkan warna ataupun merubah hue warna anda kepada ataupun menjadi warna-warna lain. Okey, saya undo gambar ni dulu. Saya reset, saya revert. Okey. Bagaimana jika anda ingin merubah satu sahaja warna pada bahagian ini? Mungkin pada hue anda tidak berjaya kerana ia bekerja secara automatik dan mungkin warna yang anda pilih yang ataupun warna yang anda ingin ubah menyebabkan warna lain juga turut berubah. Anda boleh pergi kepada Image, Adjustment, pilih kepada Replace Color. Okay. Bagaimana kita menggunakan Replace Color? Okay, anda perlu klik sample tool ni. Okay, saya pilih satu dulu. Okay, saya ingin berubah pada baju t-shirtnya. Saya klik pada t-shirtnya. Okay, fuzziness ni adalah jumlah ataupun keluasan kawasan warna yang anda pilih. Okay, jika anda tolak ke kiri, semakin sedikit kawasan baju yang dipilih ataupun diselect. Okay, ke kanan, semakin luas. Okay, anda perlu melihat dengan betul untuk mendapatkan kawasan yang setepat yang boleh supaya anda boleh merubah warna yang telah dipilih oleh fuzziness ni, kawasan fuzziness ni. Tak pasti fuzziness ke fuzziness. Okey. Saya tarik pada bahagian bawah ni. Ada option anda. Okey, hue. Mungkin anda boleh larikan atau boleh ubah kepada lain. Okey, kepada ungu. So anda perlu dapatkan warna yang realistik, jangan sampaikan gambar anda menjadi rosak. Okey, kepada ungu, okay, boleh ubah saturation, jadi saturate pun tambahkan. Tak ada orin, tak ada kos. Boleh ubah lightness ya, sama ada gelap atau cerah. Okey, dan anda boleh kembali kepada fuzziness kiranya anda tidak berpuas hati dengan pilihan tadi. Okey. Itu adalah pilihan-pilihan warna yang anda boleh buat ataupun yang anda boleh ubah dengan menggunakan Replace Color. Okey. Ini adalah salah satu cara anda bermain dengan ataupun bekerja dengan warna. Berikutnya, saya pergi kepada cara lain ataupun teknik lain. Sekiranya anda ingin merubah setiap warna dengan cara lebih detail lagi. Okay. Anda boleh pergi kepada Adjustment Layer dan anda boleh pergi kepada Selective Color. Okay, anda perhatikan pada window ataupun panel Selective Color ini, ada terdapat banyak pilihan. Cyan, Magenta, Yellow dan Black. Okey, dan jika anda perhatikan pada setiap warna-warna yang ada di atas ni, anda boleh merubah setiap warna-warna sub ataupun warna-warna di bawahnya, iaitu saya meminta yellow dan black. Okey, sebagai contoh green. Saya boleh ubah black pada green ataupun pada pixel hitam pada warna hijau menjadi lebih gelap. Saya tolak dia ke kanan. Dan saya boleh mengurangkan pixel kuning pada warna hijau sama ada menambahkannya atau mengurangkannya. Okey. Begitu juga dengan pixel magenta pada warna hijau ataupun cyan pada warna hijau. Okey. Anda boleh lihat perbezaannya tu. Okey. Saya cuba untuk warna yang merah ni. Jika anda saya tolak ke kanan, merah tu akan jadi semakin gelap kerana kita menambah pixel hitam pada warna merah. Dan mungkin anda ingin mengurangkan kuning pada warna merah tu. Okey, dia akan pergi kepada ungu. Okay. Pixel merah selalunya terdapat pada kulit manusia. So anda perlu berhati-hati
supaya tidak mengganggu kulit ataupun skin tone-nya. Anda boleh ubah dan anda lihat warna merah telah berubah daripada warna merah asal tadi. So anda boleh mencuba menggunakan warna-warna lain. Dan jika anda suka dengan tone warna yang anda pilih ataupun perubahan yang anda pilih, anda boleh gunakan. Jika tidak, untuk selamat anda boleh menggunakan hanya hue and saturation. So ini adalah teknik atau cara bagaimana anda merubah warna pada gambar anda. Ini bukan toning, ini adalah merubah warna-warna asas.